rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah, rahmat Allah, inayah Allah diberikan kepada kita tambahan nikmat yang besar, iaitu hidup, di mana tidak ada nikmat yang lebih besar yang dianugerahi kepada kita melainkan nikmat hidup. Di mana nikmat hidup itu kita dapat memahami bahawasanya hidup ini adalah untuk mentajalikan, menunjukkan bahawa Allah tu yang maha hidup, dan kita ini mengikuti apa saja yang Allah Subhanahu Wa Taala arahkan kepada kita, yang telah diberikan kepada setiap diri kita ni satu perjalanan perjalanan para rasul, perjalanan Rasulullah SAW, perjalanan nabi-nabi, 124,000 para nabi. Itu semua adalah perjalanan yang telah Allah Ta'ala memperjalankan, mengatur, mentakdirkan segalanya itu. Kalau kita benar-benar kita memahami konsep ataupun sistem yang Allah Ta'ala telah aturkan, jadi kita tidak akan berasa lagi keraguan. Kita akan sentiasa dalam keadaan hakul yakin, kamalul yakin kepada Allah, dan bahagia kita merasakan hidup di sisi Allah SWT. Termasuk juga apa saja, bukan saja para Rasulullah, bukan saja para Nabi, tetapi para wali Allah, para semua orang-orang soleh, dan semua malaikat, iblis, setan-setan, apa saja pun, benda-benda yang hak, benda-benda yang batil, semua Allah yang menciptakan. Jadi kalau kita dah duduk pada konsep ni, sekalian alam ini adalah bersumber daripada kehidupan yang Allah kurniakan, di mana telah kita jelaskan beberapa kali, iaitu kursiyus sama wal ard. Allah yang memberikan kerajaan, kekuasaan, hidup, kursi itu tadi kepada di langit, semua yang di langit, 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, seisi-isinya semua, baik yang terzahir yang kita nampak, biarpun yang kita tak nampak, halus, yang lebih halus daripada kuman sekarang ni, kuman Covid, pandemik ni. Jadi ya ada yang lebih halus lagi. Itu Allah nak menunjukkan kalau dibagikan kekuasaan gitulah itu. Dan banyak lagi yang kita tak mengenali, makhluk-makhluk Allah yang Allah Ta'ala beri kekuasaan, yang mana semuanya itu daripada azali, abadi, bila-bila pun semuanya kekuasaan tu di tangan Allah. Tak ada satu pun manusia ada share, ada kongsi dengan Allah Ta'ala untuk membuat sekalian alam ni tadi, untuk memberikan apa hidup. Tak ada. Semuanya hidup, semuanya yang hidup tadi, semuanya adalah Allah Ta'ala yang jadikan. Tak ada daripada pasing-pasing, tak ada perantara sebenarnya. Oh tak, ada yang mengatakan kita ayah dan juga mak kita bersatu, mani dan manikam itu satu-satu. Jadi kita terjadi dari wadi mani manikam mak kita dan ayah kita tadi, kita terjadi. Itu maknanya kita cetek, kita kurang membedah siasat. Kita masih nampak makhluk lagi. Kita tak nampak siapa yang menggerakkan kasih dan sayang tu tadi antara ibu dan abah kita. Kalau tak ada kasih sayang ibu dan abah kita, kita tak nikah. Ataupun benda tu, kasih sayang tu kalau tak ada, macam mana nak menjadi benih? Jadi benih itu datang daripada kasih sayang Allah. Dia beri kepada ibu kasih sayang, dia beri kepada bapa kasih sayang, maka berkasih sayang, dalam kasih sayang baru keluar pati yang tu tadi, untuk mentajalikan manis setitik tu tadi daripada kasih sayang. Jadi telitilah benar-benar, apa pun kehidupan kita sebenarnya semua bersumber daripada Allah. Jadi Allah yang tahu mentakdirkan, menentukan. Jadi kita sebagai makhluk Allah yang diciptakan adalah manusia yang darjatnya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, semulia-mulia kejadian makhluk. Sebab apa? Bila kita kenal Allah, kita jadi insan. Insan ni maknanya
Di sisi Allah ni makna dia tahu insan ni menitik beratkan kepada kesempurnaan. Insan ni menunjukkan kesempurnaan. Maka tu Allah Ta'ala kata semulia-mulia kejadian makhluk tu insan. Insan ya manusia yang faham dia tu manusia ni. Manusianya tidak memiliki apa-apa. Milik manusia tu insan tu kosong. Manusia tu Adam tu kosong insan. Jadi bila isinya tu tadi yang sebenarnya yang ada hanyalah Allah. Jadi kalau kita faham insan itu kita tidak memiliki apa-apa. Macam fakir tadi. Kita tak memiliki apa-apa dan kita tahu sepanjang hidup kita daripada alam roh sampai bila-bila pun semuanya menunjukkan, mentajalikan yang Allah tu yang Allah tu yang ada. Jadi faham inilah benar-benar dan telisiklah benar-benar di dalam diri kita, kata Allah SWT. Kalau kita tak telisik dalam diri kita sendiri, kita tak akan faham. Maka tu disuruh telisik, disuruh perhati. Allah Ta'ala bagi tahu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Lihat di dalam diri kamu, mengapa kamu? Adakah engkau yang menggerakkan? Adakah engkau yang melihat? Adakah engkau yang mendengar? Adakah engkau memiliki hidup? Adakah engkau yang berkehendak? Adakah engkau yang berkata-kata? Adakah engkau lagi? Kalau engkau dah perhatikan itu semua, engkau akan mendapati, kalau engkau dah melihat benar-benar dalam diri engkau, tidak ada diriku melainkan dirimu. Dan semua yang wujud ni nanti kita nampak semuanya tidak ada. Semuanya bergerak, la tataharraku zarratan ilah. Semuanya sehalus zarah sekalipun, apa pun semua kita akan nampak semuanya digerakkan oleh Allah, nak menunjukkan Allah, tidak ada menunjukkan yang lain. Beruntunglah. Maka itu dalam surah Al-Kahfi Allah SWT berfirman, dia orang kedudukan orang yang kenal diri ni, orang yang sentiasa nakkan Allah, ingat Allah pagi, petang, siang, malam. Maka darjat dia tu tadi tingginya sampai Allah SWT sendiri, Nabi tu memang dah sentiasa dengan Allah, pun masih lagi disuruh oleh Allah Ta'ala nak nunjukkan macam kita ni tadi, orang yang nakkan Allah Ta'ala dan menyeru kepada Allah Ta'ala, maqam dia terlalu tinggi. Hingga kan Nabi Muhammad SAW sendiri disuruh duduk bersama dengan orang yang macam kita, yang ingat Allah, yang nak kepada Allah. Pada yang dengar siaran ni, maka pastikan bahawa diri kita ni bukan saja malaikat, roh-roh, tanazzalul malaikatu warruh fiha biizni rabbihim min kulli am. Bukan saja malaikat, bukan saja roh-roh suci yang datang bersama dengan kita, tetapi Rasulullah SAW sendiri disuruh Allah Ta'ala duduk dalam majlis kita ni. Untuk yang mendengar ni kena yakin sebab Allah ni menyatakan supaya kita jangan was-was. Mubina, dalam Yasin tu 7 kali diulang. Mubina, supaya kita nyata jelas Allah Ta'ala punya tajaliat tu tadi. Jelas, nyata bila kita dah betul-betul kenal diri, kenal Allah. Maka tidak ada lagi yang tersembunyi. Alam gaib tu kita dah kenal yang maha gaib. Gaibal ghuyub tu Allah dah kenal kepada kita. Alam gaib ni kita nampak nyata semua. Malaikat, roh-roh kita semua dapat rasakan. Yakin benar-benar mereka ni diizin dengan izin Allah bersama dengan kita. Dan ayat yang dimaksudkan tadi surah Kahfi dia, Allah Ta'ala kata lebih kurang gini, wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbak. Allah Ta'ala kata lebih kurang, wasbir nafsaka, bersabarlah engkau ya Muhammad, wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum, yang sentiasa mengingati Allah pagi dan petang, dia tak mau yang lain. Wajah dia sebenarnya nak harapkan redha Allah, pasal dia kenal Allah, dia tak mau ingat yang lain, dia mau ingat Allah saja. Dia tahu Allah je semua, dia nampak, dilihat, didengar, dia cakap, apa semua pun dia nampak Allah semua. Matahari bergerak semua dia nampak Allah yang gerakkan, bulan kan, semua sekalian alam dia nampak Allah. Maka Allah Ta'ala suruh Nabi duduk bersama orang. Bersabarlah engkau Muhammad, duduk dengan orang dia. Jadi orang yang kategori ini adalah orang yang mengenal diri, kenal Allah, dimaksudkan oleh Allah. Maka di situ lepas tu mereka ini orang yang mengingati Allah pagi dan petang tu tadi, mereka ni bukan saja mengharapkan wajah Allah aja dia harap, dia tak mau lagi upah ke apa benda, dia tak, tetapi mereka ni yad'una rabbahum, dia selalu mengajak manusia kepada Allah, kenal kepada Allah.
nikmatnya dengan Allah Ta'ala. Tak ada nikmat yang lebih besar lagi. Maka dia dah merasakan tu. Maka dia tak mau lagi cerita-cerita yang lain. Yad'una rabbahum, dia nak ceritakan kepada sedapnya dengan rabbahum, dengan Tuhan, dengan Allah. Maka itu dia bersungguh-sungguh menceritakan ni. Maka Rasulullah sendiri berada di sisinya. Kerana Allah yang suruh. Jadi beruntung kita dipilih oleh Allah. Orang yang ingat betul-betul, yang kenal diri kenal Allah, beruntunglah. Siapa-siapa yang betul-betul nak kenal Allah, kenal diri kenal Allah bersungguh-sungguh, walaupun dia tak dapat tapi dia bersungguh-sungguh, maka Rasulullah sendiri bersama. Bersama. Dan Allah tak suruh pergi ke tempat lain. Orang kaya ke, bangsawan ke, dia tinggi ke, khalifah ke, Allah tak suruh itu, tapi Allah suruh duduk. Ujian orang yang begini dia berat. Sebab hanya sedikit sekali orang yang begini. Di zaman Rasulullah tu dipanggil tadi ahli sufah, ataupun ahli gelandangan lah. Tapi gelandangan zaman Nabi tu maknanya dia nak kan, dia punya tempat tinggal dia Nabi siapkan di Masjid Madinah. Sampai gitu sekali. Disebabkan dia, aku ditegur oleh Allah, kata Rasulullah. Sebab bagusnya golongan ni tadi. Rasulullah tu ada golongan yang gelandangan ni tadi, yang ingat ya Allah pagi dan petang tadi. Ada satu lagi bangsawan datang, maka Nabi berpandang kepada orang ahli tadi, ahli sufah ni tadi, ahli kenal diri kenal Allah ni tadi, yang tak mau yang lain. Jadi datang bangsawan tu tadi, dia Nabi belum berpaling, mau ingin berpaling, tapi Allah turunkan ayat ni tadi. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbah bil ghadat wal 'ashyi yuriduna wajh. Jangan kau palingkan wajah kau kepada mereka. Jangan kau palingkan wajah daripada dia yang ingat Allah pagi dan petang dan mengajak manusia kepada Tuhannya. Engkau kena, jangan kau palingkan kepada orang yang bangsawan tadi, yang dia mengingati banyak kepada dunia, banyak kepada kepuasan diri dia, nafsu. Jangan kau duduk di situ. Jadi kita ni beruntung, Allah pilih kita sebagai orang yang nakkan kepada Allah, kenal diri kenal Allah, dan diri kita sentiasa 24 jam nakkan Allah, dan kita mengajak, walaupun kita tak pandai, kita mengajak manusia kepada yad'una rabb, mengajak kepada Allah, kenal Allah. Tak kira lah, walau kita tak pandai, bahawa kita mengajak manusia untuk duduk dalam majlis ni. Maknanya Rasulullah SAW bersama dengan kita. Harus kita makrifat, yakin bahawa inilah keberuntungan. Ada yang maknanya pernah diceritakan dalam keadaan begini, manusia yang mana Rasulullah dah wafat hampir 500 tahun, tapi dia yakin hingga dia nampak jelas Rasulullah SAW terzahir ada bersama ni. Walaupun kita tak diberi penglihatan Allah yang begitu, tapi kita bersyukur, kita yakin Rasulullah bersama dengan kita. Jangan carilah Rasulullah di mana, jangan. Biarkan Allah tunjukkan sendiri. Tetapi kita yang harus yakin dalam diri kita, Allah sendiri suruh duduk bersama dengan orang yang mengingati Allah pagi dan petang, siang malam, dan mengharapkan demi wajah Allah, tak harapkan lain. Dia lain tau. Orang-orang seru Allah Ta'ala ni ada sesuatu yang dia hajatkan, itu Rasulullah tak mau datang. Bukan Allah suruh kepada orang yang betul-betul demi wajah Allah, demi wajah Allah. Dia ingat Allah Ta'ala, tak ada untuk kepentingan. Dia dah kenal diri, kenal Allah. Dia betul-betul demi wajah Allah, redha Allah dia nak. Dia tak mau yang lain. Kemudian dia ngajak, ajak orang kepada yad'una rabbakum. Dia harap kepada manusia dia, kepada Tuhan, kepada Allah SWT, supaya mereka ni yang diajak tu kenal kepada Allah. Bukan cerita selain pada tu. Minta maaf saya cakap. Kebanyakan daripada kita selalu kita tidak perasan bahawa sebenarnya kita ingat kita tu sebut nama Allah, tetapi kita tidak perasan, kita belum faham lagi. Minta air panas satu. Air panas. Jadi alhamdulillah, bersyukur ini semua. Kita sekarang ni berapa Rejab ni hari? 10, 11. Dalam
Rejab. Jadi syukur kita. Rejab ni termasuk bulan mubarak. Sebab dalam bulan Rejab ni lah perjalanan agung Rasulullah SAW, kekasih Allah bawa betul-betul menjelaskan lagi maknanya di bulan Rajab ni, di mana cintanya Nabi Muhammad SAW kepada umat, kepada kita dalam cerita kisah ni. Dan Allah nak bagi tahu kepada Nabi Muhammad SAW bahawa setiap hari Jumaat akan Allah ampunkan 100,000 orang yang mana dia nak bertobat, minta ampun pada Allah, belum lagi diampunkan. Tapi bulan Rejab ni jatuh pada hari Jumaat, maka Allah SWT mengatakan setiap hari Jumaat akan aku lepaskan, akan aku ampunkan 100,000 manusia yang minta ampun. Maknanya Allah terima. Jadi banyak kisah-kisah yang maknanya dalam perjalanan Nabi ni Allah menjelaskan maknanya kasih sayang Allah SWT kepada makhluk. Walaupun telah wafat, tak sempat bertaubat, tetapi masih lagi Allah. Maknanya kita tak berani nak cakap kalau orang tu mati dalam keadaan tak beriman, kita tak berani lagi kita nak mengatakan dia tu ahli azab. Sebab Allah tu Maha pengasih dan pengampun pada hamba. Jadi kita disuruh sangkaan kita selalu kepada setiap orang yang meninggal, kita doa je lah biar dia. Jangan kita kata dia ni ahli tu ahli, jangan kita sebab kita tak tahu selepas nanti urusan Allah. Selepas dia wafat tu urusan Allah. Jadi beruntung kita kalau dah kenal diri, kenal Allah, kita faham, kita tak akan menghukum siapa-siapa pun. Dan kita sentiasa yakin Allah tu adalah Rahman dan Rahim. Jadi dia terjadikan daripada hidup, segala-gala hidup daripada sifat Rahman dan Rahim. Kasih sayang. Ibulah sendiri pun kita tengok, katalah anak dia buat maksiat, anak dia tu isap dadah, sekalian kampung tahu dia tu jahat anak dia, dipukul orang depan ramai, ibunya lihat kan, ramai tu, tapi ibu dia tetap pergi juga peluk anak dia. Pukul aku, jangan kau pukul anak. Itu ibu punya kasih sayang kepada anak. Apalagi Allah kepada hamba. Jadi jangan kita buat putus asa. Kita sentiasa yakin yang Allah tu terima. Yang pastikan kita betul-betul serik lah. Maknanya serik, maknanya jangan kita ulangi. Ataupun kiranya kita dah sungguh-sungguh lah, kita ulangi lagi, tapi kita terus. Maksudnya kadang-kadang manusia akan gunakan keadaan begini, kasih sayang Allah, keampunan Allah, dia gunakan tanpa dia bersungguh-sungguh. Maka taubat, minta ampun yang tu tadi, minta ampun itu masih tergantung lagi. Bukan Allah tak mau terima. Sebab Allah tu tahu nanti dia tak sungguh-sungguh, nanti dia gunakan alasan minta ampun pada Allah, dia akan mendorong untuk dia melakukan lagi. Ada yang satu kategori ni yang Allah Ta'ala terima. Bukan saya cakap tu tak diterima, itu masih tergantung lagi. Pasal dia masih lagi minta ampun, dia masih buat. Tapi kalau orang yang satu lagi ni, dia minta ampun, dia taubat, dia taubatan nasuh, iaitu dia sungguh-sungguh. Apa saja benda yang mendatangkan dia lupa pada Allah, dia lupa kepada Allah, pasti akan dia rasa macam tu satu kesalahan yang besar. Dia sungguh-sungguh lupa pada Allah, dia ingat diri dia je, dia rasa tu salah besar. Itu taubatan nasuh. Itu orang betul-betul serik, dia jaga benda tu. Kemarin nak cakap takwa ni tadi kan, dia menjaga sampai jangan ada merasa ada diri dia dah faham. Jadi kesilapan yang lain-lain ni semua, cara nak jaga dia adalah jangan dia merasa diri. Sebab bila merasa ada diri aja, membuka pintu-pintu kemaksiatan yang lain, yang kecil atau besar. Jangan kita kira aku dosa kecil, dia dosa besar. Jangan pandang kecil besar dosa, tapi pandang dengan siapa yang kau dah buat. Walaupun nampak macam malah aku lupa Allah ni, aku angkat cawan ni, aku terlupa ingat Allah, tak apalah kecil. Jangan pandang kecil besar. Malu kita kepada Allah. Kau gunakan kudrat tu, kau mengaku waktu tu kudrat kau. Tak malu ke dengan Allah?
Engkau melihat tadi dengan penglihatan engkau tak sedar bahawa engkau melihat tu dengan penglihatan Allah. Tak malu ke engkau dalam keadaan kau lalai kepada Allah, sedang Allah tak pernah tinggalkan kau. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tidak pernah berpaling, tidak pernah meninggalkan kamu. Tapi engkau meninggalkan dengan mengatakan engkau menutupi Allah Ta'ala punya kekuasaan penglihatan. Engkau mengatakan engkau yang melihat tanpa engkau sedari. Lepas tu engkau rasa macam tu dosa kecil. Jangan main-main, jangan pandang kecil besar. Kalau kita dah kenal diri, kenal Allah, dosa yang kecil yang kita buat, orang yang kenal diri, kenal Allah, dosanya lebih bahaya lagi daripada segala penduduk bumi punya dosa. Lebih berat lagi. Ingat, orang yang betul-betul kenal diri, kenal Allah, dia pasti dia akan takut nak rasa ada diri dia. Sebab itu hukuman dia lagi berat daripada seluruh penduduk orang buat maksiat. Sebab bila dia lalai je, ingat diri je, akan berpunca segala maksiat yang lain. Jadi perhati, itu pasal pentingnya. Saya cakap tadi kesadaran, kesadaran yang Allah bagi pada kita yang macam ni, ini yang terlalu mahal, menunjukkan Allah terlalu sayang pada kita. Kalau Allah, maknanya bukan Allah tak sayang, maknanya kalau Allah selalu memperingatkan kita, kita buat tak tahu, Allah gunakan macam-macam hikmah, gunakan macam-macam belai kasih setiap masa dia bagi kita nikmat, tetapi masih lagi kita menutupi. Sampai bila kita nak memulakan hidup kita ni betul-betul dengan Allah? Bila kita nak sungguh-sungguh betul-betul dengan Allah Ta'ala? Ni kita pasang niat, siapa-siapa pendengar, kita pasang niat betul-betul kita nak berkehidupan dengan Allah yang betul-betul, yang mana Rasulullah sendiri disuruh oleh Allah Ta'ala duduk bersama dengan orang yang sentiasa dirinya bergerak, diam diri, apa dia buat semua dia berlandaskan kepada Allah. Dia tak ada diri. Bukan senang. Tetapi benda ni kalau Allah mengizinkan, tak ada susah. Orang sekarang kata, mana boleh ni macam ni, ilmu macam ni, nak rasakan Allah je, nak nampak Allah ni susah, dia kata susah. Sebenarnya bukan susah, sebenarnya engkau tidak bersungguh-sungguh. Wasbir nafsaka ma'allazina yad'u, tadi maknanya bersabar engkau dengan orang yang tadi dia bersungguh-sungguh, yang Allah Ta'ala tadi suruh duduk, Rasulullah disuruh duduk dengan orang. Wasbir, bersabar. Maknanya orang ni lebih, dia makam dia bukan sabar lagi, makam dia redha. Maka redha ni, orang sabar sendiri akan duduk dengan orang yang redha ni lagi tinggi darjat dia daripada. Jadi sebelum nak dapat redha kan kena sabar. Sebelum sabar tu kena kenal yang mana dikatakan hak, mana dikatakan batil. Wal asri innal insana illal ladzina amanu wa amilus solih wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Hak dulu, betul? Baru sabar. Jadi nak dapat sabar kena hak. Hak tu apa? Harus kita kenal hak Allah Ta'ala. Apa hak Allah Ta'ala? Seluruh hidup kita ni hak Allah, baru boleh datang sabar. Hak tu apa? Supaya segala perjalanan hidup kita dia bagi kesenang, dia bagi susah, dia bagi apa keadaan pun, kita tetap merasakan ini semua susunan Allah. Ni senang aja kalau dibagi, baru kita kata ni susunan Allah cantik. Bila bagi susah, kita dah mula dah. Kita kata orang ni, kita tak puas hati. Kan? Tu. Saya jual batu cincin. Bila jual batu cincin, selalunya beres tu. Satu hari orang tu bawa lari batu cincin. Dah kita tak puas hati dengan orang ni kita. Maknanya kita, mengapa yang bagus tu tadi kita boleh terima? Mengapa Allah ujikan dengan ni satu orang ni tadi dia bawa lari, kita tak beres, kita nak petikaikan tu. Itu menunjukkan bahawasanya kita masih lagi peringkat hawa nafsu kita, belum sampai kita berpegang pada hak. Watawasabil hak, watawasa. Kita tak akan dapat sabar. Nanti kalau kita mana boleh kita memulai dengan sabar dulu, tak boleh. Sabar tak apa, bukan. Sekarang kita kena pegang hak dulu. Apa hak? Macam mana Yahudi dia memporak-perandakan kita orang Islam. Kerana dia ajar kita suruh sabar.
Padahal Allah tak suruh sabar dulu, Allah suruh pegang pada kebenaran. Engkau tu dengan Allah dulu kena faham. Masalah. Baru engkau akan faham apa kedudukan. Yang mana yang dikatakan hak duduk. Yang mana dikatakan hak, yang mana dikatakan batil. Bila engkau pegang pada hak, baru datang kau boleh sabar. Kalau engkau tak pegang, engkau apa Yahudi buat rancangan dia untuk merosakkan semua sekali kita punya sistem Islam ni tadi, dengan itu je dia suruh kita jangan berpegang pada hak, jangan mengenal diri, mengenal Allah. Itulah hak. Ternyata kita tengok sekarang, bila dia dah dapat larikan kita punya kefahaman, dia suruh kita sabar. Dia suruh kita sabar dulu. Apa pun dia nak buat, kita kena ikut je. Lepas tu dia kata sabar. Alasan Allah suruh sabar. Memang Allah suruh sabar, tapi Allah tak suruh sabar dulu. Allah suruh kita pegang hak. Jadi hak tu mengenal diri, mengenal Allah. Baru kita faham. Waktu bila nak kena sabar? Tu pasal tadi. Perhatikan betul-betul ayat tadi. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'asri yuriduna wajha. Ayat. Perhatikan betul. Mengapa Allah suruh duduk pada orang yang sabar? Iaitu bersabar Muhammad duduk bersama orang yang kenal Allah, kenal diri gitu. Orang yang kenal diri, kenal Allah, dia ada maqam. Maqam dia adalah sentiasa redha. Dan sebelum dia dah dapat tu, dia maqam dia hak, mencari kebenaran, dan dia tersabar, langsung Allah bagi redha. Dia nampak, dia pentingkan redha ni, dia pentingkan demi wajah Allah. Redha ni kalau kita tak faham, kita boleh cakap redha, tapi kita sebenarnya dalam hati tak redha. Redha ni sedikit, maknanya benar di dalam hidup kita ni, betul-betul kita dah betul-betul serahkan kepada Allah SWT. Apa pun Allah yang tahu susun diri aku, dan kita sentiasa mengharapkan dia aja yang mengontrol kita. Tak mau satu detik pun kita mengontrol diri. Betul. Awak lupa. Ayah. Minum dia.